Apa tu? Terbaring. Pshung. Apa? Masukkanlah, Guys, nak mandi ke, guys? Kakak. Mana boleh kat baju, belum masuk air lagi. Mandi. Belum masuk air lagi. Oh. Apa? Guys, kita dah masukkan air, guys. Ish. Tepi jam, tepi jam. Tepi. Ni. Ni. Pintu dah. Ambil tanah sikit lagi tu. Jangan. Pergi, jangan masuk lah. Tak sakit ke, Kak? Meletup. Eh, Pak, kasih. Macam apa dah Rafi ni? Macam yang monster spirit.
dari kampung, guys. Dia naik situ, balik jatuh. Tak tiup pun. Kakak. Ush, diturunin ke situ.